Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Ni hari Jumaat punya kita nak tengok macam mana kita nak trade. Okey. Hari Jumaat punya. So hari Jumaat dia ada dua trend set saya tengok. Buka kat mana? Okay, hari Jumaat punya. Okay, hari Jumaat buka dekat sini. Alright. So first sekali hari Jumaat, so, apa yang saya pesan, 15 ke 30 minit, jangan buat apa-apa lagi. So hari Jumaat first trend adalah down. Memang down. Dia tu. Dia buka macam ni. Okay, dia buka kat sini. Satu candle tak mewakili trend. Dia just mewakili candle saja. So kalau ada, kalau untuk mewakili trend, dia kena ada next candle sama ada atas ataupun bawah. Kalau dia first candle tak mewakili apa-apa, first candle dia mewakili candle. Kalau ada dua candle, tiga candle, okay, baru nampak trend. Okay, ini uptrend lah, ini downtrend. So okay, sebab dia ke turun ke bawah. Dua atau tiga candle baru menunjukkan trend. Satu candle tak menunjukkan apa-apa. Okay, sebab kita nak, tahu trend apa dulu. First kali kita kena tahu trend. Okay, sebab kita nak fokus trade intraday. Okay, so first kali buka candle macam ni. Dia buka, dia naik, dia turun. Okay, so tak ada apa-apa lah. So lepas tu dia buat candle macam ni, okay, tak ada trend, sebab dia tak pecah atas, dia tak pecah bawah. So tak ada trend. So kita tunggulah sampai nampak trend. So dan akhirnya lepas 1 2 3 4 5 6 lepas setengah jam baru nampak trend. Lepas setengah jam baru nampak trend. Baulah dia turun, turun. Dia tak buat pullback, dia turun. Okey, sampai sini dia buat pullback tak? Tak. Dia turun. Okey. First kali dia buat, tapi dia buat-buat, saya tak pasti lah yang ni dia buat ataupun memang dia buka, dia naik turun. Tapi tak apalah, kalau pasan boleh je masuk sell kat sini. Tapi kalau bukan pullback tak apa, bagi nampak candle pullback. Okay, so dia turun, turun. Okay, dia turun sampai 2220. So sekarang ni kita dah nampak trend dah sebenarnya. Kita dah nampak trend. First trend. Trend kita dah nampak turun. High 2275, lowest 2220. Bukan ni tau, sini. Ni semalam punya. Sini. Sebab dia buka dekat sini. Okay, highest 2275, lowest 2220. Okay, so trend turun. Okay, dah nampak kat situ kan. Bila trend nampak turun, kita kena ingat satu benda. Untuk dia meneruskan penurunan, dia kena buat, pullback. Okay, walaupun tak apa, kita kena fikir itu. Walaupun trend turun, kalau dia nak sambung penurunan, dia kena buat pullback dulu. Okay, kita ni, nak ikut, kita tak mau agak arah-arah dia. Kita nak ikut je trend mana yang kuat. So biasanya trend pullback boleh masuk sell antara harga ni. Trend turun, so sell antara 2241 hingga 2248. Okay, macam mana nak buat? Macam mana nak sell? Boleh queue, tak ada masalah. Kalau tak queue, okay, 2248 tak dapat. Okay, tak pasal, yang tu cerita lah. Boleh queue sell. Okay, boleh queue sebab kita nampak strong, trend. Queue pun tak apa. Tapi kalau tak mau queue, okay, kita, kalau tak mau queue, kita tahu kita nak sell antara harga ni. Betul. Okay, so biar dia buat, bila dia turun, dia buat pullback,
dah lebih 2241 ni. Sini sampai berapa? Saya ingat 2243 rasanya. Okey. Bila dia naik balik sampai 22 lebih daripada 2241 ni. Okey, dia naik 2242, 2243, kita queue sell stop. Harga ni 2241 ni. Okey, kita queue sell stop 2241 sebab kita tahu. Tapi kalau dia pecah pula 2248, trend turun. Dia pecah ke atas pula, lepas tu dia turun balik, kita queue sell. Kita queue sell stop 2247. Biarlah dia pecah yang line tengah ni dulu. Jangan masuk 2248. Bukan tak boleh, boleh. Bagi saya biar dia pecah ke bawah. Sebab trend dia turun, dia akan pullback. So kalau dia nak turun, dia kena dia turun, lepas tu dia buat pullback. Kalau dia nak turun, dia kena turun balik. So line tengah tu. Tapi tak ada. Sebab dia tak pergi pun sampai line tengah. So yang ada 2241. 2241 okey. 2241 okey kalau dia dah. Sekali ya, saya tunjuk. Saya takut kawan-kawan tak faham lah. Trend turun. Okey, trend turun. Dia buat pullback. Dia tak pecah 2248. Dia tak pecah pun. Kalau tak pecah, bila dia dah lepas dah 2241, then dia pergi 2242, 2243. Okey, bila dia turun balik macam ni, dia turun balik, okey, sell saja dekat 2241. 2241 sell saja sebab dia tak pergi pun 2248. Macam mana nak kena alert lah, kena tengok. Okey, macam mana nak alert? Okey. Macam mana nak alert dia nak buat pullback ke tak bila dia pecah ni? Bila dia pecah ni, okey, standby. Standby, kita standby queue sell stop ataupun queue siap-siap 2241. Okey, kalau dia nak turun lagi, so dia tak buat pullback lah. Kalau tapi insyaAllah ada pullback, insyaAllah ada. Tak ada pullback tak yalah masuk. Kita nak selamat, kita nak full, kita nak disiplin trade. Kita nak disiplin trade. Okey. Okey. Dapat. Trend turun. Banyak kali saya. Okey, trend turun. Okey. Boleh sell dekat sini. Okey. Antara ni lah, mana-mana pun boleh. Tak kisahlah nak queue ke, nak tunggu dia turun dulu baru sell ke. Tapi make sure nampak trend dulu. Apa-apa yang penting tu trend dulu. Sebab kita nak buat decision. Okay. Candle pun strong. Ada 3 candle sebenarnya. 3 candle pun besar. Ya, ini memang nampak macam nak naik. Betul dia akan naik. Tapi yang banyak-banyak ni tak, dia orang bukan saja-saja sell kat situ. Okay. Mungkin dia orang nak clear yang semalam punya. Okay. Kita pun tak tahu. First kali nampak trend. Dah sell dekat 2241 ni. TP1 macam mana? TP1 suggestion 5 point. Okay, 5 point. TP2 1 point sebelum sini. 2231 ni kan 1 point. 2232. So 2241, 2232 berapa? 9 point. 9 point berapa? 9 point berapa? Boleh untung 5 ke 9 point. Ok, 125 ke 225, 1 lot. Ok, RM. Ok, macam ni. Faham? First trend. Tak ada trend, tak payah duk kejar harga. Kita tak tahu dia nak turun sampai mana. Contoh dia macam tu. Kita tak tahu dia nak turun sampai mana. Tak ada trend, jangan kejar harga. Kejar-kejar buat kita masuk break support, dia buat pullback tiba-tiba macam tu. Kita dah goyang lah. Kalau range kecil-kecil tak apalah. Kalau kata range besar-besar, macam ni dah besar lah. Okay, tak ada trend, biar je dulu. Okay, boleh dapat 5 ke 9 point dah. Tak dapat first time tak apa. Second time pun dia bagi dia pecah tu, dia turun juga. Okey, dia turun juga. Time ni tak dapat dalam 59 point, 5 ke 7 point macam tu. 125 ke 175, satu lot. Okey. Satu lot. InsyaAllah boleh dapat. Tentukan trend masuk dekat pullback. Okey. Dan habis kat situ je pagi tu. Macam tu. Okey. Sebab hari Jumaat dia agak ni sikit. Dia suka merepek sikit trend dia. Betul, habis dah sampai petang. Petang buka-buka dekat sini. Range tak berubah.
Dia tak gap up apa pun. Dia cuma dia buat candle bullish. Candle bullish. Candle bull. Trend tak berubah. Lepas tu dia buat candle. Dah buat candle bull, dia buat candle bearish pula. Sebenarnya kalau kata macam ni, boleh masuk lagi sekali. Boleh masuk lagi sekali. Macam biasa TP 1 5 point, TP 2 1 point sebelum ni lah. Biasalah, ikutlah agak-agak. Agak-agak nak ambil apa, 5 point cukup ambil lah. Kalau kata, tapi cuma je, kalau macam 2248 2254 kita pecah 6 point saja kan. Kalau kata range kecil 4 point ataupun 3 point, kalau boleh ambil, ambil dulu kalau range kecil. Tapi kalau rasa tak berbaloi nak buat decision, jangan masuk. Kalau rasa tak berbaloi dengan risk, jangan masuk. 3-4 point cepat dapat. Tapi kalau rasa tak berbaloi, sebab apa, bila 3-4 point ni, bila dah masuk, dia duduk nampak nak naik lagi, nak naik lagi, nak naik lagi. Dia duduk asal macam tu, 3 point. Dia nampak range 3 point, tapi dia tak mau ambil. Bila dia tak mau ambil, tak pun, dia tak mau ambil, bahaya lah. Okay, tak apalah. Padahal dia tahu sebenarnya. Sebenarnya kadang-kadang yang buatkan kita loss ni bukannya teknik kita tak betul, kita tamak. Bukan kata kawan-kawan je, sahaya pun. Kadang-kadang 3 point, 4 point saya tak mau ambil, tapi saya tahu range dia 3-4 point. Okay, apa? So lepas tu dah habis kat sini. Petang kan, petang dia duduk buat naik, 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 naik. Dia duduk buat 3 white candle. 3 white soldier. 3 white soldier ni bullish kalau berdasarkan candle. Saya suka tengok candle yang solid dengan 3 macam ni. 3 ni salah satu signal lah. 3 direct yang nak trend. Kalau turun, turun lah. 3 direct turun. Syarat dia kena pecah lowers, kena pecah lowers, kena satu pecah, candle kedua kena pecah, candle ketiga pun kena pecah yang lowest candle kedua. Okay, okay, tak apa. So dia naik. So saya cakap atas 2265. Kenapa atas 2265, bukannya atas 2264? Okay, salah satu sebab dia. Betul, atas 2264 ni pun boleh, boleh, boleh sebenarnya. Kawan-kawan tengok lah, saya tarik line sini 2265. Sini ada dekat sini. Sini macam ada satu coik dekat situ, 2265. Sebab tu dia pi sampai 2265 tu, dia main balik sampai 2260. Dekat mana? Dekat sini. Lepas tu dia main balik, turun balik. Sebenarnya boleh, tapi kalau sebab ni kita panggil macam resistant lah. Nak selamat biar atas tu. Tak apa, saya nanti mention InsyaAllah dalam group. Kalau ada puasan, saya nanti mention. Boleh atas 2264, tapi kita nak selamatkan, kita biar atas 2265. Yang ni atas dia, atas. Maksudnya buy 2266 lah. Kena faham yang tu. Dan 2266. So TP1 macam mana? Atas 226, TP1 2270 lah. Nombor bulat. Kenapa 2270? Nombor bulat. Nombor bulat. Okay, kadang-kadang dia stop dekat 2270. Nombor bulat. Nombor bulat ni dia bukan support resistant, dia psychology resistant. Dia bukan support resistant candle, dia psychology, psychology resistant. Dia ni macam mana nak cakap? Dia nombor bulat ni dia macam tu lah. Yang puluh-puluh ni okey lagi. Dia kadang-kadang 2200, 2300, ha, yang tu lagi psychology resistant sebenarnya. Kalau dia boleh pecah, yang tu insyaAllah ha, psychology resistant. Beli-beli. Sebenarnya saya belajar dekat psychology resistant ni macam mana, saya pergi belajar dekat salah satunya Abang Nazar Channelist lah. Abang Nazar Channelist. Dia banyak, dia suka banyak ajak psikologi. Saya pun dah macam suka fikir juga macam tu, psikologi. Nombor bulat ni psikologi. Okay, TP2 TP2 1 point sebelum 2275 ni. Okay, kita counter trend buy 2266 kan. TP1 2270, TP2 1 point 2274. Okay, TP3 10 point lah. Kalau 2266, 2276. Tapi kalau siapa nak hold, hold je lah. Nampak dia solid. Sebab atas ni kita tak tahu dia nak stop sampai mana. Sebab kita tak nampak apa-apa. Kita tak nampak apa-apa. Okay,
kita tak tahu nak nampak. Ha, boleh lah target kat sini. Rasa cukup tutup lah. Sebab atas ni kita tak tahu. Kalau kata dia stop kat sini, ha, stop kat 2276, kalau tak ambil, tiba-tiba dia turun balik, kita tak tahu. Sebab dia, dia bukannya nampak dalam line, dia pecah line. Ha, boleh lah nak gandakan 2266 10 point 20. Jangan, jangan gandakan 10 20 tu. Kita gandakan melalui 5 10 15. Taklah nampak jauh sangat. Okey, sebab kita tak tahu bila dia pecah dia nak ke mana. Unless kita nampak support resistance kau ke. Resistance sebenarnya 2287 je. Tapi dia pecah sampai 2297. Okey. Tapi yang semalam-semalam je saya dah tak tengok dah. Nampak resistance dekat 2287, tapi dia pecah sampai 2297. Dia stop kat situ. Kita tak tahu. Tak tahu kata. Okey, so maknanya petang tu ada entry lagi. Tapi janganlah tamak-tamak sangat. Dah dapat dah tu hari Jumaat pula tu, petang pula tu. Hari Jumaat ni bahaya sikit sebab dia suka buat penutupan candle weekly. Boleh masuk je, tapi saya tak bagi dah. Saya, sebab saya tak mau kawan-kawan terlalu tamak sangat. Nak masuk 3-4 kali nak masuk. Dia macam ni. Boleh nak masuk 3-4 kali. Tapi lagi kerap kita masuk, lagi banyak mistake yang kita akan buat. Sebab bila kerap-kerap masuk tu, dia bukannya masuk ikut point lah, dia akan masuk ikut nafsu. Yeah. Kita nak jaga capital kita, yang tu yang penting, nak jaga capital. Okay, bila dia naik kita kena tukar lah. Tapi saya biasa tak tukar, kadang-kadang saya terlupa. Sebab harga dia akan sama je, point-point dari satu point sama je. Okay, dia tukar, dia jadi trend menaik pula. Okay, so bila trend, okay, sekejap. Sekarang ni, kalau boleh janganlah ubah-ubah line fibo dalam satu hari itu. Sebab kita tak tahu cerita dia. Kita tak tahu cerita dia. Mungkin buyer yang push trend ni sebenarnya daripada bawah dah. Okay. Petang tu sebenarnya, alah silap pula. Okay, petang bila dia dah counter trend sebenarnya dia buat ada, dia bergerak pula. Okay, petang tu dia buat trend menaik pula. Saya tak bagi dah sebab dah lah. Sebab hari Khamis tu 2-3 kali masuk profit yang last tu. Saya takut ada orang yang 2-3 yang profit tu dia tak masuk, yang kali ketiga yang nak loss tu dia masuk. Itu bahaya. Itu bahaya sebenarnya. Sebab tu saya takut sebenarnya. Kalau yang dah faham tak apa, kalau yang tak faham tu saya risau. Sebab kadang-kadang bila kita trade 3-4 kali dalam 5 jam, 3-4 kali kita masuk, sebenarnya dah, dia dah banyak tu. Kalau boleh limitkan 2 ke 3 entry saja sehari. Okay, limitkan 2 ke 3 entry lah. 3 tu pun rasa banyak lah. 2 tu 2, 3 lah, 3 lah, 3 lah max, 3 lah max. 3 max. 4, 5 tu tanggung ni raya saya. Tapi nak masuk boleh, tapi masuk kepada point yang betul. Okay, sekarang ni kita dah nampak trend bertukar. So trend up, naik lah, up ataupun naik. Okay, trend naik dah. Nak masuk kat mana? Masuk kat sini. Tapi bila trend naik cari apa? Cari buy. Bila trend naik cari buy, bila dia buat pullback. Okay, boleh nak, tapi bila range dah besar, jaga-jaga kalau dia pecah range, dia pecah 0.5. sebab range dah besar. Bila range dah besar, bila dia boleh pecah, dia pecah bawah 0.5 ni, jaga-jaga. Sebab daripada 97 ke 59 ni banyak, 38 point sebenarnya. Kalau dia boleh pecah sebenarnya, dia nak tukar direction tu, jaga-jaga. Tapi kalau dia tak pecah, bila range dah besar, bila dia dah tak pecah, okay, trend naik kan, trend naik kan, bila dia turun, okay, kita tengok dia turun sampai mana. Okay, dia turun sampai mana. Kat sini pun sebenarnya dia, okay, saya, saya tunjuk sikit eh. Trend naik, okay, dia turun. First kali dia turun, tu dia naik balik atas 2268
sini. Lepas tu dia pergi sampai sini. Dia pergi sampai sini. Ini pun dah lebih 5 5 6 point dah ni sebenarnya. Saya rasa silap-silap 6 8 7. Saya ingat dia ada 8 9 point lah. Mungkin lah. Okey. Boleh masuk. Kalau tak sempat masuk, kali kedua dia turun blok sampai sini. Tapi dia naik balik. Bila dia naik balik, boleh masuk 2 2 6 8 ni. Sebab kita tahu trend naik, pullback naik. Yang ni dapat dah. Kalau dah dapat ini tutup lah. Nak apa lagi? Lepas tu tunggu yang nak masuk banyak-banyak kali. Resal saya. Saya sebenarnya resal kalau kata masuk banyak-banyak kali ni. Ada orang macam tu. Dia suka masuk banyak-banyak kali. Bukan kata orang tu je. Orang ada kata ada orang je. Saya pun sama lah. Kadang-kadang nak masuk kot. Bila loss, menyesal. Tapi kalau masuk point yang betul, kita loss, kita tak rasa ralat sangat sebenarnya. Sebab kita tahu, kita follow teknik yang kita belajar. Melainkan kita masuk suka hati je. Melainkan kita masuk suka hati, itu merapat. Itu bahaya sebenarnya. Okay. Masuk dekat sini, bye. Bila trend naik, cari buy. Bila trend turun, cari sell kat pullback. Dua tu, bah. Ingat tu. Trend naik, cari buy. Trend turun, cari sell. Okay. Dah masuk dekat sini. TP macam mana? TP dia 5 point. 1 point sebelum ni, 2281. Nah, 881 apa? 13 point. Kena bila dah range besar, untung lebih banyak. Tapi risk pun banyak agak sebenarnya. 68 bawah 59, 58 10 point agak. Hati-hati. Okay. TP 1 5. TP 2 1 point sebelum ni, 2281. TP 3 1 point bawah. TP 3 macam tu lah. Ini 5, 13. 13, TP 3, 15 lah. TP 4, 20. TP 5, 1 point sebelum ni. Kalau jenis yang suka hold, 2297, 1 point. 2296. 68, 2296, berapa? 28. Banyak sebenarnya. Banyak. Saya tak bagi. Tak apa lah. Tapi kalau yang dah belajar, insyaAllah dia faham. Tapi kena ingat satu benda. Ingat satu benda ni. Trend turun, pullback. Kita nak cari sell dekat 0.618 ataupun 0.500. Antara ni, mana-mana pun boleh masuk. Kena ingat, trend turun, cari sell. Trend kalau naik, cari buy antara ni, cari buy. Ingat itu je. Jangan pilih-pilih entry sebab kita tak tahu entry mana yang nak bagi profit, entry mana yang nak bagi loss sebenarnya. Boleh nak selamatkan dengan cara tunggu bila dia naik, dia pecah, bila dia patah balik baru masuk. Okey, macam tu. Q pun boleh sebenarnya bagi saya. Q pun boleh. Tapi kalau kata jenis Q sebenarnya, dia tak boleh pilih entry. Setiap entry yang ada, dia kena masuk. Alah, trend berapa kali sangat dia nak buat dalam masa sehari? Kadang-kadang 2-3 kali je dia boleh buat. Sebab FCPO ni 5 jam setengah je. Habis-habis dia nak boleh buat trend pun 3 kali je sehari. Mungkin first dia buat trend turun, lepas tu dia buat trend naik, lepas tu dia buat trend turun pula. Itu je. Tapi kalau kena sekali, dia naik. Kali kedua buy pula, dia turun pula. Dua kali kena, sudah. Maksudnya dia sideways, dia tak ada trend. Kena faham yang tu. Okey, tapi benda ni takkan jadi banyak-banyak kali, banyak-banyak hari dia takkan jadi. Okey, dia takkan jadi banyak-banyak hari. Kena faham yang tu. Kalau dia banyak-banyak jadi, rugilah seller kat sini, rugilah buyer kat sini. Kalau dia kena push balik, depa pun nak untung kot sebenarnya. Mungkin depa push sampai sini. Tapi kalau kata tak naik balik, mereka rugi lah. Sebab mereka yang beli. Okay. Tak boleh jadi banyak kali. Kena ingat yang tu. Okay. Sekian masih. Ni hari Jumaat punya.